kan, dan dah faham dah sangat dah. So when we say contract adalah persetujuan kan. Contract is an agreement. However, not all agreement are contract. So bagaimana persetujuan ataupun ada lagi satu kita kata agreement, lagi satu promise, janji. Adakah persetujuan itu dianggap sebagai kontrak? Adakah janji juga dianggap sebagai kontrak? So basically what do you agree on? Bila kita kata agreement tu can be a promise, betul tak? Can be a promise. So promise apa? Janji. Sebab you agree, bersetuju sama ada nak buat sesuatu ataupun you bersetuju untuk tak nak buat sesuatu. So it's similar to promise lah. However, what distinguish apa yang membezakan between the agreement or the promise with the contract? So basically, apabila kita berkata sesuatu agreement ataupun sesuatu promise tu adalah kontrak, dia mestilah memenuhi syarat-syarat kontrak lah. Kan? So macam kita kata kita solat, kita angkat takbir, kita rukuk, kita sujud semua. Tapi kita tak niat. Batal ke diterima ke tak? Tak consider solat kan? Walaupun you dah complete semua tapi baru asal-asal dah habis baru you teringat. Ataupun you niat tapi you niat solat Zuhur. Tapi sebenarnya waktu tu waktu asar. So memang tak dikira lah, salah lah. So perkara yang kita kata rukun, perkara yang penting. So perkara, walaupun semua perkara ada, tapi kalau perkara-perkara yang kita kata menjadi syarat ataupun prinsip kontrak itu tidak ada ataupun missing, kita tidak akan anggap sesuatu itu, sesuatu agreement ataupun promise itu sebagai kontrak. Dan yang paling penting apabila kita kata kontrak, kita memang niat kita untuk menjadikan agreement ataupun perjanjian itu sebagai sesuatu yang sah di sisi undang-undang. Bagi saya itu yang the utmost sekali lah. Yang paling penting sekali kita nak menjadikan perjanjian kita itu adalah sah di sisi undang-undang. Bila kita kata sah di sisi undang-undang, maksudnya apa? Maksudnya memang kita berniat apabila kita berjanji, apabila kita bersetuju untuk melakukan sesuatu ataupun tidak melakukan sesuatu, kita memang kedua-dua pihak bersetuju bahawa ataupun dalam mind dia ataupun dalam intention dia memang untuk menjadikannya sah di sisi undang-undang, maksudnya dia ada kesan dari segi undang-undang. So I dah agree, you pun dah agree untuk melakukan sesuatu ataupun untuk tidak melakukan sesuatu. So kita dua-dua memang intention kita apabila kita menjalankan ataupun kita mengadakan perjanjian ni adalah untuk menjadikan perjanjian kita ni sah di sisi undang-undang. Maksudnya bila kita memang berniat nak menjadikannya sah di sisi undang-undang, masing-masing kedua-dua pihak aware bahawa sekiranya sesuatu perlanggaran berlaku dalam terma perjanjian kita, akan ada kita kata legal consequences. Akan ada kesan dari segi undang-undang. Tu yang paling utamalah. Okay. Macam itu yang paling utamalah nak menjadikannya sah di sisi undang-undang. Okay, so apa rukun kontrak ataupun apa yang kata syarat-syarat kontrak tadi? So basically dia ada 7 lah, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. 8. Okay, so dari segi undang-undang, bagaimana sesuatu agreement itu boleh dikatakan sah? So dari segi undang-undang, sesuatu agreement tu boleh dikatakan sah apabila dia memenuhi inilah 8 rukun ni lah. So macam mana kalau dia tertinggal satu? So nanti kita akan tengok. Dia akan jadi sama ada void ataupun voidable lah. Sama ada void memang terbatal ataupun voidable, maksudnya kita boleh bersetuju untuk membatalkan agreement kita tadi tu disebabkan sesuatu perkara yang kita kata rukun yang tak menepati syarat ataupun perjanjian yang tidak menepati syarat ataupun missing terus, tak ada langsung kita kata syarat tersebut. Okay, so contract is a legally binding document which contain first kali adalah offer, kemudian ada acceptance lah. So yang ni daripada part 1 dulu dah establish dah. So kalau contract, kita punya construction contract ni, siapa yang offer, siapa yang accept? Ni dah dapat diploma in quantity surveying ni. You dah dapat ke transcript? Dah dapat dah? Oh, cepat jugalah. Okay. Ada konvo ke? Tak tahu. Dah bertahun-tahun dah tak ada orang konvo kan.
Okey. Siapa offer, siapa accept? Hai. Okey, kalau tak tahu pergilah baca buku balik. I'm not going to tell. Alright. So offer and acceptance. Kemudian ada ni lah, ada offer, ada tawaran, ada acceptance, penerimaan kan, dan juga ada intention. Memang intention tadilah kita kata intention to make it legal. So bukan macam saja-saja saya agree dengan jiran saya untuk apa kita kata, kita agree nak tanam pokok bunga. Saya beli bunga, dia beli tanah contohnya. Tapi kita tak adalah niat sampai kalau dia tak beli tanah tu saya nak report polis ke, tak ada. So intention saya, kita agree tapi kita tak adalah agree nak menjadikan agreement kita tu legal. So your intention, what is your intention? So kalau kita nak panggil tu sesuatu kontrak, in general memanglah kontrak ni kita kata term dia luas kan, tetapi kita terus fokus kepada construction lah. Kalau kita kata kontrak dalam construction, memang kita berniat untuk menjadikan sesuatu itu legal lah, sesuatu perjanjian kita di dalam construction itu legal. Kemudian kita mesti ada consideration. So consideration dalam construction contract kita, consideration kita adalah dalam bentuk financial lah. So selalu digambarkan ataupun dimanifestasikan dalam bentuk pembayaran lah. So consideration kita dalam sesuatu kontrak construction selalunya di apa kita kata digambarkan dalam bentuk pembayaran. So pembayaran kita ni ada detail dia pula dalam kita punya kontrak kan. So kita tak kata bayar je, kita kata memang projek kita adalah lump sum contract. Semua projek kita adalah lump sum contract. Maksudnya lump sum. Satu, kalau kita kata harga kontrak itu adalah 20 juta, 20 juta lah lump sum. Kan, kita bukan selalunya lah kita kata contoh kalau 203, 203A itu adalah lump sum. Kalau yang macam cost plus fixed fee, cost plus apa tu, semua tu itu bukan lump sum lah kan. Okay, so katalah kita tengok 203A ke kita tengok PAM ke 2018, so generally yang itu semua adalah lump sum contract. So consideration kita adalah itulah jumlah harga kontrak. Cuma bila kita melihat kepada kita punya pengurusan kontrak, pengurusan kontrak kita di dalam kontrak-kontrak construction, selalunya kita ada terma-terma tambahan bagaimana kita akan membuat bayaran. So selalunya dalam bentuk dalam berkala. Selalunya kita akan bayar berkala kan, stages ke interim. It is an interim payment, tapi interim tu berkala. Tetapi apa berkala dia tu, sama ada dalam bentuk stages ke, monthly payment ke kan. Kemudian kalau kita kata kalau kontrak kerajaan dia ada advance payment, kalau PAM dia tak ada advance payment. Kalau PAM dia ada penultimate payment, kerajaan tak ada pula penultimate payment. So kita kena familiar lah. So kita kata tajuk dia consideration, tetapi detail dia bagaimana pengurusan kontrak tu kita kena lihat di dalam kontrak kita. So mesti ke consideration ni dalam bentuk duit. Untuk construction kita punya kita kata kebiasaan kita adalah itulah payment dalam bentuk financial lah. So can it be in other forms? Suka hatilah macam kita dah establish minggu lepas, orang nak agree apa pun suka hati dia. Mungkin dia nak buat in kind. Pernah dengar in kind? Okay, you buat 100 unit rumah untuk saya, pembayaran you adalah you akan dapat 5 unit rumah. Itu in kind kan, dalam bentuk yang sama. So terpulang. Yang penting kontrak kita mesti ada consideration. Dan consideration di sisi undang-undang, consideration kita tu mestilah kita kata menggambarkan apa yang kita offer dan kita accept. Maksudnya nilai dia. Nilai consideration kita tu mesti menggambarkan. Contoh, ada kita nak buat bangunan 20 tingkat. Takkan bayaran kita RM1,000 saja kan? So takkan consideration kita RM1,000 saja. So consideration ni dari segi undang-undang dia mestilah menggambarkan ataupun mempunyai nilai yang kita kata menggambarkan offer dan acceptance tadi. Menggambarkan kerja ataupun menggambarkan agreement kita tadi. Okay, kemudian certainty. Memang kita confirm kita nak berkontrak ni. Kita memang confirm kita nak berkontrak dan kita certain. So kalau kita tengok dalam COC kita, kan muka surat yang awal-awal tu, lepas muka surat dia punya table of contents semua kan kita ada satu page yang mana kita tulis
apa scope of work kita. Dalam kontrak kita, kita dah specify dah what are our scope of work. So scope of work kita bagi gambaran besar dia kan. Three building, 7 story high. Inklusi ada apa lagi? Apa kita kata landscaping, apa lagi? And external work, associated external work. Kita tak adalah detail dalam external work tu ada apa tu tak, kita kata associated external work. Maksudnya kerja-kerja luar yang berkaitan. Tapi kita dah bayangkan ataupun kita dah bagi gambaran dalam COC kita tentang apa scope of work yang kita persetujui. So itu certain lah supaya kita agree untuk perkara membuat ataupun bersetuju atas perkara yang sama. Macam isu kita punya assignment tadi kan, mula-mula dia dah agree untuk the whole contract, tiba-tiba dia pecahkan kontrak tu 3. Dan bila dia pecah kontrak tu 3, dia dah jadi dia punya kita kata scope dia dah jadi 2/3 daripada perjanjian asal. So di situ bagaimana dia punya kita kata kesan terhadap pengurusan kontrak kita. Sebab dia kata subsequently, maksudnya kontrak dah sign, lepas kontrak dah sign baru dia ubah scope of work tu. So bagaimana perkara itu memberi kesan kepada parties in contract tadi. Okey, kemudian capacity. Di Malaysia kita kata capacity, legal capacity kebolehan ataupun kemampuan untuk berkontrak. Contoh, kalau kat Malaysia kita kata 18 tahun baru valid berkontrak. Kan? So katalah you umur 16 tahun, you nak berkontrak, you kata you nak renovate lah bilik you pun berkontrak dengan kontraktor. Dari di sisi undang-undang kontrak you tidak legal lah, tidak sah lah sebab you tidak ada legal capacity dari segi umur untuk sah berkontrak. Apa lagi? You waras lah. Katalah seorang tu dia sebenarnya gila. You pergi berkontrak dengan dia. Tak sah lah kontrak tu. You tak boleh tuduh dia. Dia dah agree dah, dia tengok ni, dia dah sign dah, dia dah bagi dah, dia punya tanda tangan, cop jari semua. Tak boleh sebab dari segi undang-undang you kena berkontrak dengan orang yang mind dia sound, waras lah. So ada beberapa lagi isu legal capacity, boleh baca dalam you punya buku. Okay, consent. Dia beri apa kita kata, dia beri kebenaran. Memang dia apa kita kata, memang dia sendiri yang nak berkontrak. Bukan dia under duress, bukan dia under tekanan daripada pihak-pihak lain, ataupun bukan dia dipaksa untuk berkontrak, ataupun bukan dia ditipu untuk berkontrak kan. Sebenarnya orang cakap lain, nak bina bangunan sekolah. Tiba-tiba dalam dia dah sign rupanya nak bina bangunan pejabat. Itu kita kata misrepresentation ataupun mistake, kesalahan. Itu juga boleh menyebabkan kontrak itu tidak sah ataupun voidable lah, ataupun boleh dibatalkan lah. So consent. Tak ada orang yang macam paksa-paksa dia letak pisau, sign sekarang kan. So macam nanti you belajar nanti pasal land law, part 5 nanti you belajar pasal ekonomi kan. Nanti you ingat benda ni, you refer nanti bila you belajar land law pasal geran tanah. Dalam cerita Melayu selalu kita tengok kan, orang tu dia pergi ulu-ulu apa, kita kata ulu-ulu pisau dekat mak dia ke apa ke kan, under dadah influence ke apa ke. Dia kata bagi geran. Geran tu nama mak dia. Geran mesti ada nama orang, dia bukan kosong kan. So sebenarnya tak ada makna dia pergi curi geran tu. Kecuali dia buat perkara yang salah di sisi undang-undang, pergi tukar nama ke what not lah kan. Tapi dari segi undang-undang, you suruh orang berkontrak ke kan, selalu kita tengok orang paksa orang turunkan tanda tangan kan. Kalau tak saya bunuh. Memanglah pada masa tu dia turunkanlah tanda tangan, tapi kalau dia bawa ke court ke selepas itu, dia boleh membatalkan kontrak tersebut atas ni lah, atas dasar dia tidak sebenarnya memberikan consent dia kepada kontrak tersebut. Kemudian lawful, mestilah sah di sisi, mestilah semua agreement you, consideration you mestilah di sisi undang-undang. Sah di sisi undang-undang. Contoh apa? Kita kata kita berkontrak untuk membina sebuah loji nuklear. Di sisi undang-undang Malaysia boleh ke buat loji nuklear ni? Kalau tak boleh maksudnya tak sah lah kan. Tak sah di sisi undang-undang. Kita buat agreement untuk membekalkan dadah kepada pekerja-pekerja
okey Jana, kita membekalkan dadah kepada pekerja-pekerja kontrak contohnya, kan. So tak salah sebab apa dadah tu di sisi undang-undang Malaysia satu forbidden substance kan. Substance apa? Bahan yang terlarang lah. So mestilah lawful. Okay. Tapi dalam kita kata kita nak melihat lawful ni kita kena melihat undang-undang negara kita lah kan. Kita tak boleh tengok what is lawful in UK might not be lawful in Malaysia dan sebagainya lah. Okay. Alright. So kita kata apa? A legally binding agreement. So bila kontrak kan kita selalu akan pakai perkataan legally. Sebab kita memang berniat untuk ataupun bila kita kata kontrak ni dari segi kita mesti nak satu yang sah di sisi undang-undang. Kalau dia tidak enforce ataupun tidak recognize, tidak tidak recognized by the law, tidak recognized by undang-undang, kita tak boleh panggil dia sebagai kontrak. Mungkin kita panggil dia sebagai agreement saja ataupun kita panggil dia sebagai promise saja. Okay, between two or more parties. Boleh tak lebih ramai? Boleh. Kita tengok soalan tadi kan ada 23 konsultan kan. Tapi biasanya kalau kita ada banyak-banyak agreement ni kita akan ada satu wakil lah biasanya kan untuk memudahkan urusan. That's why kalau kita tengok dekat dekat site kita kan kita ada banyak subkontraktor painting, ada concreting lah, ada pintu lah, ada macam-macam. Tapi kita ada satu main kontraktor kan. So boleh tak ramai-ramai? Boleh. Tapi untuk memudahkan dalam konteks construction kita selalunya kita menghadkan parties yang kita berkontrak tu kepada mungkin 2, kemudian yang lain-lain tu dia duduk di bawah satu main kontraktor lah. Okay. Isu dia kan, contoh kalau you tengok satu projek katalah apa, external work lah senang. External work selalu macam ni. You client kemudian nak buat external work. So kontraktor jalan you lain, kontraktor longkang you lain, kontraktor water right you lain, kontraktor sewage you lain. So apa isu dia? Isu dia dia punya klien ni dia kena berurusan dengan banyak kontrak lah. Dan bila banyak kontrak, semua pihak ni dia yang kontraktor jalan, dia tak ada kontrak dengan kontraktor longkang. Jadi bagaimana perhubungan dia? Dia akan ada banyak masalah. Ini banyak masalah dalam construction macam ni. Jadi bila kontraktor jalan nak buat kerja, kontraktor longkang pun nak buat kerja. Dia akan ada pertindihan di situ, siapa punya yang layak berada di site sebab dua-dua kan layak berada di situ kan, dua-dua kontraktor yang dilantik. Jadi dia tidak pengurusan kontrak akan jadi agak sukar lah apabila kita ada terlalu banyak parties di dalam sesuatu kontrak. Okay, so ini adalah kalau kita tengok definition ni daripada Anson. Anson ni memang selalu orang refer lah kalau tengok definition of law dan sebagainya kan. Kemudian Vincent Powell Smith kata agreement between two or more person which create mutual rights and duties and enforceable at law. Alright. So a valid contract. So kontrak yang valid mengandungi apa? Yang tadi itulah kita kata mesti ada rukun-rukun tu. So daripada syarat-syarat ataupun rukun-rukun kontrak tu apa kesan dia? Kita kata tadi legally binding kan. So apa kesan dia dari segi undang-undang apabila kita telah bersetuju untuk berkontrak? So kita ada legal rights and legal relationship. Kita ada hubungan dari segi kontrak dan juga kita kata ada tanggungjawab dan hak lah. Hak dari segi, bila kita kata legal rights maksudnya kita ada hak di sisi undang-undang. Undang-undang hak yang undang-undang memang kita kata iktiraf. Okay. So contohnya, kita kata asset possession. Bila you berkontrak dengan klien, kita kata antara salah satu item tanggungjawab nanti kita pergi kepada obligation. So ni semua satu saya explain je lah nanti kita kait-kaitkan Contohnya obligation of client. So site tu kepunyaan klien, betul kan? Klien punyalah site tu. Kemudian dia berkontrak dengan main contractor. Salah satu tanggungjawab salah satu tanggungjawab klien terhadap main contractor adalah serahan tapak. Serahan tapak banner.
So dia kena bagi tahu tarikh apa ataupun bila dia kena bagi. Dalam kita punya PWD is very very clear lah pasal benda ni. So serahan tapak bena bila yang dia kena bagi. Kalau dia fail untuk bagi daripada tarikh yang dijanjikan dalam, biasanya bila kat mana yang kita bagi tahu tarikh serahan tapak? Tahu tak? Tak tahu. Dalam LA kita. Letter of acceptance. So dalam LA kita akan bagi tahu okey, tarikh serahan tapak katalah 1 hari bulan 11 2021. Jadi kalau serahan tapak berlaku lewat daripada itu, dia akan ada kesan undang-undang kepada klien tadi. Okey. So apa hak kita kata main con apabila serahan tapak berlaku. Bila serahan tapak berlaku, maksudnya sekarang site, nama dia pun site possession kan. Possession itu telah berubah daripada klien kepada main con. So bila kan, kalau you contractor, you tengah construction project lah, tengah sedang melakukan construction you, katalah construction you 2 tahun kan. Klien sebenarnya tak boleh suka-suka hati nak masuk site you. Tak boleh. Dia kena bagi tahu, dia kena dapat kebenaran dulu. Bukan itu adalah projek dia, tiba-tiba dia datang tengah malam ke, tiba dia datang suka-suka hati dia nak masuk, tak boleh. Itu boleh kira sebagai kita kata breaking lah. Dia pecah masuk lah ke dalam site you. Apa kita panggil lupa term dia. Trespassing. Yes, trespassing. Dia trespass lah kepada site. Sebab apa? Sebab pada masa itu hak ataupun hak kepada site tersebut adalah hak main contractor. Okay. So kena ingat benda tu, sama lah macam kalau you rumah sewa, ramai yang duduk rumah sewa ke apa kan. Masa you menyewa rumah, tuan rumah tak ada hak nak masuk waktu you tak ada ke, tiba-tiba dia kata dia nak masuk, you ada hak untuk tak bagi tuan rumah you masuk. Sebab pada masa itu kalau ikut akta sewa beli dan sebagainya, banyaklah akta kita boleh refer tapi you adalah yang tuan punya rumah pada masa itu. Bukanlah tuan punya, maksudnya you menyewa, you ada hak untuk tak beri orang masuk lah. Okay, so itu kata kita ada legal rights dan relationship. Walaupun kita nampak site itu klien punya, kenapa dia tak boleh masuk? Sebab dari undang-undang kita, kontrak kita, once you dah give site possession, dia berpindah hak milik sementara tu kepada main con. So kita kena tahulah legal rights kita kan. Okey, apa lagi? Rights, duties and liabilities. Hak, tanggungjawab duty. Apa duty dia? Apa dia punya duties lah kan, dan liability, tanggungan dia. So contoh apa kita kata main con. Dalam kita punya kontrak, kita dah kata dia patut perform diligently dengan bersungguh-sungguh lah. So dia punya hak dia adalah site dia sekarang dia ada hak kepada pembayaran, tetapi adakah dia menunaikan tanggungjawab dia? Adakah dia bekerja dengan kita kata bersungguh-sungguh, dengan diligent? So kalau dia tidak bekerja, dia tidak perform dengan diligently. Nanti diligent nanti kita discuss dalam implied term. What do you mean by diligent? So apabila dia tidak perform dengan diligently, apa liability dia? Liability, tanggungan dia, mungkin dia tidak akan mendapat bayaran kan, ataupun tanggungan dia mungkin dia akan dikenakan ada architect instruction ataupun amaran daripada klien kan. So kita kena tengok terms and condition dia apa. And then obligations which the law will enforce. Contohnya tanggungjawab kita kata consideration dia tanggungjawab klien untuk membayar. So itu adalah satu tanggungjawab. Sebab kita dah agree on consideration, kita dah agree on terms dia, syarat-syarat dia bagaimana. So itu adalah obligation yang kita dah agree dalam kontrak, sekiranya tidak dilakukan, bagaimana law boleh enforce? Itulah kita boleh pergi bawa ke muka pengadilan lah. So kita boleh, contoh klien tadi tak bayar kan, kita boleh pergi kepada SIPA. Dia kata, ni klien saya tak bayar. These are our terms and condition. So dia tak bayar, this is my claim. Itu tanggungjawab, itulah kita kata enforce by law. Maksud kita boleh pergi kepada saluran undang-undang. Okay, kita tak nak pergi SIPA. SIPA selalunya dia quick and easy, solution, dia cepat. SIPA dia punya aim adalah untuk menyelesaikan isu-isu pembayaran dengan cepat. So you can be still in contract, you boleh masih
buat kerja di site, tetapi bila you ada isu pembayaran, you boleh pergi terus kepada adjudication. Jadi akan diselesaikan dalam masa 3 bulan lebih sikit macam tu. Okay. Okay, apa lagi kalau you tak agree, okay, you nak pergi kepada arbitration. Tapi itu pun you kena tengok dalam you punya kontrak lah. Kontrak you ada tak allow for arbitration. Kemudian arbitration yang ikut Arbitration Act yang mana. Dalam kontrak kita ada cakap siapa yang kita patut ataupun boleh dilantik sebagai arbitrator. Kalau kita tak ada arbitration clause dalam kita punya kontrak, boleh tak kita pergi kepada arbitration? Selalunya tak boleh. Dalam COC kita, selalunya kita memang dah adalah provision arbitration tu kan. Tapi katalah kita keluarkan clause tu, kita keluarkan provision arbitration. So kita tak ada provision arbitration, kita biasanya kita tak boleh pergi kepada arbitration lah. So first mungkin kita kena pergi kepada SIPA lah. Sebab SIPA adalah kalau isu pembayaran kalau isu EOT orang tak pergi SIPA kecuali EOT tu melibatkan pembayaran. SIPA memang khas untuk pembayaran. Termination ke apa ke, tapi dia yang melibatkan payment lah. Sebab nama dia pun Payment and Adjudication Act kan. Bukanlah tak boleh tapi jarang lah orang pergi isu-isu EOT ni kalau tak ada isu pembayaran. Okay, kemudian distribution of risk. So risiko-risiko, bagaimana distribution of risk dia di dalam sesuatu kontrak. Mesti ada risiko dia kan. So siapa yang kena tanggung risiko tu? Contoh kalau kita bersetuju untuk buat sesuatu bangunan, siapa yang tanggung risiko? So dua-dua pihak sebenarnya kan, kontraktor bila dia tak siapkan bangunan, apa risiko dia? Risiko dia dikenakan LED. Kenapa dia yang menanggung risiko LED ni? Sebab apabila bangunan tak siap, risiko kepada klien tak boleh menjalankan aktiviti dia lah, ataupun kita kata tak boleh jual ke whatever lah kan. Apa lagi risiko? Risiko tadi kita kata contoh risiko pembayaran. Sebab dia bayar berkala kan, kita klien tu dia perlulah menyediakan duit yang cukup lah. So contoh kalau naik sekarang ni kan baru minggu lepas baru kita tengok keluar kat berita harga besi kan naik sampai berapa ringgit? I pun lupa. Tak ingat lah berapa ringgit berapa ribu setan minggu lepas ada cakap. Check lah balik And then kita baru lepas bajet kan. So ada tak isu-isu dalam bajet yang mempengaruhi construction kita? Contohnya apa kita kata? Okay, tadi kita kata tentang harga kan, harga turun naik. So dalam kontrak kita, bagaimana kita agree tentang fluctuation of prices? Kalau dalam government punya COC, kita memang ada kan clause fluctuation of prices. Dalam PEM tak ada. So kalau dalam PEM tak ada, sekarang ni tiba-tiba harga besi naik. Siapa yang tanggung? By right kita kata kalau kita tengok straightforward, kontraktor lah tanggung kan. Dan perkara ni bukan benda baru, dah banyak kali dah. Kita pun tahu ekonomi ni dia cycle kan. Dah berlaku sebelum ni. So kalau kita tengok kalau dari segi trend sebelum ni, apabila berlaku kenaikan mendadak especially harga konkrit, harga besi. Harga konkrit jarang dia naik mendadak sebab konkrit simen masih lagi kita kata dulu harga kawalan. Sebab tu kita tengok berbelas tahun satu kampit simen yang 10 kilo tu masih maintain harga dia RM11, RM12. Sekarang dia dah jadi 16, 17 kan. Tapi tak silap saya masih ada subsidi lagi lah. Cuma dia tidaklah, maksudnya dia harga dia lebih kepada demand and supply lah, harga pasaran. Macam minyak lah, kan kita ada subsidi tapi turun naik dia masih bergantung pada harga pasaran. Macam gula, kita memang fix subsidi dan kita fix kan, government fix kan, harga tak boleh lebih daripada RM2 berapa contohnya. Tepung, dulu simen kita macam tu, tapi besi tak ada. Besi memang dia based on demand supply lah. Kan, isu besi ni pernah jadi masa Olimpik kat China dulu. Sebab China dulu dia banyak dengan dia punya stadium sarang burung semua tu kan. Lepas tu pada masa tu Dubai pun tengah naik. Memang kita ada masalah besi masa tu. Okay, so what happened? So kalau di sini kontraktor dia akan suffer lah. Tapi itu risiko yang dia kena ambil lah kan dalam keadaan sekarang. Apa lagi risiko-risiko? Contoh macam kita kata COVID hari tu. Tengah-tengah construction tiba-tiba keluar government yang keluarkan arahan stop work. Semua serta-merta kan stop kerja di tapak.
So siapa yang nak tanggung risiko-risiko kerugian ni? Kan, material, machine, so adalah circular daripada JKR yang address kita kata these issues. So kita kena tengok risiko di situlah. Okay, apa lagi? Conditions and procedures. So tadi I mention pasal prosedur, syarat-syarat apabila nak dibuat pembayaran kan. So kita tahu kita memang agree nak bayar, tapi apa condition dia? Apa contoh advance payment. So kerajaan kata first payment. First payment hanya akan dikeluarkan apabila kemajuan di tapak mencapai berapa peratus tak silap saya? 10% ke? 10% ke 20% di tapak. Barulah pembayaran pertama akan dilakukan. Ataupun claim daripada kontraktor sekurang-kurangnya berapa ribu tak ingatlah berapa ribu ke berapa persen daripada harga kontrak. So dia dah ada syarat macam tu. So kalau you punya first month, sebab tu kita tengok banyak projek first month dia tak ada claim. Dia kata projek tu katalah 2 tahun, 24 bulan kan. Tas mestinya dia ada 24 claim. Sebab mungkin bulan yang pertama tu claim dia ataupun progress dia kat site tak capai lagi jumlah yang dipersetujui untuk first payment. So tu kita kena tahulah kan. Apa lagi? Contohnya dalam PWD kata untuk pembayaran berlaku, bukan pembayaran berlaku, apa proses dia untuk kita nak sampai kepada keluarnya certificate of payment tadi. So proses dia kalau government sama ada klien, sama ada kontraktor hantar claim ke, tak hantar claim ke, kerajaan bertanggungjawab untuk pergi buat site evaluation. Walaupun tak ada claim, dia kena pergi buat site evaluation. So dia evaluate, dia katalah tak ada progress, apa pun tak mencapai progress, so bulan ni tak ada claim dan sebagainya. Dia kena report benda tu. Tapi kalau PAM, dia punya tata cara dia bagaimana? Claim kena sampai dulu daripada kontraktor. Claim sampai dulu daripada kontraktor, barulah pihak konsultan ataupun pihak klien lah yang diwakili oleh konsultan barulah menilai claim tersebut, baru dia start yang 7 hari, 14 hari, 30 hari dan sebagainya. Kan? So kita tengok berbeza-beza dari segi condition dan prosedur. That's why you belajar benda-benda ni kan. Okay. So kita kena fahamlah apa terms yang kita agree. Kemudian consequences, apa kesan dia kita kata tadi kan. So breach of contract, so biasanya consequences ni apabila berlakunya breach. So kita nak kata breach ni pun kita kena tahu juga apa yang dinamakan sebagai pelanggaran kontrak. Dan dia ada beberapa kategori of breach. Adakah breach tersebut ataupun pelanggaran kontrak tersebut melayakkan kontraktor ataupun klien terminate the contract, ataupun dia tak layak terminate the contract atas pelanggaran-pelanggaran itu. Dan kita akan tengok nanti. Kemudian remedies. Contoh kita kata termination. Termination adalah salah satu remedy kepada breach of contract ataupun remedy kepada pelanggaran kontrak. Remedies ni dalam bahasa Melayu pun dia panggil remedy, R-E-M-E-D-I. So kalau nak cari artikel-artikel bahasa Melayu pun memang dia tulis remedy lah selalunya. Kalau you Google internet, dia akan keluar ubat tu lah, ubat ni lah. So make sure you tulis contract remedy ke dan sebagainya lah. Okay, so rule of contract. Jadi kenapa kita kena adanya kontrak? Untuk legally bound both parties, untuk ikatlah kita punya perjanjian ni dari segi undang-undang. So kita semua aware bila kita tahu kita punya perjanjian ni ada kesan dari segi undang-undang, kita ada apa tadi? Kita ada hak, kita ada liability, kita ada obligation kan. So perkara yang kita kena tunaikan, perkara yang kita kena aware lah apa hak-hak kita, apa tanggungjawab kita dan sebagainya. Kemudian legal reference for both parties. So bila kita ada kontrak kan, kita ada contract document yang kita QS ni sediakan kan. Contract document yang you bind. Minggu lepas I ada soalan kan. Oh bukan you kot, kelas lain. Ya ke? Ada tak soalan minggu lepas? Tak ada, madam. Yelah tu, okay. Okay, legal reference for both parties. So document contract. So bila kita kata kita ada contract, kita ada agreement. Kita tahu memang agreement ataupun contract, it can be written, it can be verbal kan, verbal, persetujuan verbal. It can also, contract can also be made by gestures kan, perlakuan.
kita angguk, kita geleng ke what not kan, boleh juga anggap kontrak. Tapi dari segi kontrak, kita terus fokus kepada construction contract. Construction contract kita, especially kita tak nak cakap negara lain lah, kita kata di Malaysia, kita punya best practice kita ataupun kebiasaan kita mesti berkontrak, apa kita kata, menggunakan written contract, mesti bertulis kan. Sebab tu kita selalu refer kepada standard form of contract tu, standard conditions of contract, standard form of contract, supaya kita ada satu pemahaman yang sama kan. Okay, inilah term kita, inilah perkara-perkara kita mesti bertulis dan sebagainya. Even kalau kita refer dalam Contract Act 1950, bukan tak boleh berkontrak verbal ke apa ke, bukan tak boleh apa kita kata berkontrak secara verbal ke apa ke, boleh, tetapi dalam kontrak act sendiri mengatakan bahawa written contract yang bertulis weightage dia. Sebab kita kata tadi kita nak dia membawa kesan dari segi legal kan. So apa legal cakap, apa undang-undang kata? Undang-undang kata kontrak yang bertulis weightage dia lebih berat, pemberat dia lebih daripada kita kata agreement yang kita setuju dari segi verbal. Because how do you prove kan, you boleh rekod dan sebagainya, tapi dalam akta sendiri kata weightage dia lebih berat kepada yang bertulis. Okay, jadi sebab tu kita sediakan dokumen kontrak. Dan kalau you pernah praktikal kan, kita tengok dokumen kontrak kita ni sangat lengkap, betul tak? Kita bind semua segala apa yang kita agree. Kalau kita ada kalau kita ada tender interview. Kalau kita ada apa-apa yang kita agree semasa tender interview pun kita masukkan dalam dokumen kontrak kita. Biasanya dalam tender interview kontraktor akan bagi diskaun. So diskaun tu mesti bertulis, jangan cakap-cakap je, nanti tiba-tiba ujung-ujung dia kata siapa tak ada siapa bagi diskaun. Masa tu saya decide nak bagi diskaun, sekarang saya rasa tak nak bagi diskaun. Macam mana nak contest that kan? So tu kita kata menjadi reference. Dokumen kita ni menjadi reference bukan sahaja kepada orang yang berkontrak, tetapi juga kepada pihak-pihak yang lain. Contoh UiTM tadi berkontrak dengan AS Contractor. Dia ada kontrak dokumen kan. Kontrak dokumen tu juga menjadi reference kepada konsultan-konsultan yang lain, menjadi reference kepada subcontractor, betul tak? So everyone is on the same page. Apa kita kata agreement utama dalam kontrak ini. Dan selalunya nanti kita tengok masa implied term, kita akan tengok terma-terma yang kita persetujui dalam main contract. Main contract tu biasanya adalah kita refer kepada kontrak antara klien dan main contractor lah. Tu biasa kita panggil main contract. So terma-terma yang kita persetujui dalam main contract biasanya kita carry. Kita bawa terma yang sama di dalam subkontrak, ataupun dia ada kita kata kita bawa, kalau ada kesan kepada subkontrak kita kena pindahkan dia balik kepada subkontrak. Contoh dalam soalan tadi dia ada kata the consultant ataupun the plaintiff will be paid when AS contractor is paid by the defendant. Betul tak? Maksudnya pay upon pay. So kalau main con dibayar, barulah subcontractor dibayar. So terma tu dalam main contract, tetapi biasanya dia akan carry, dia akan bawa juga terma tu dalam subcontract. Maksud dia akan tulis dalam subcontract, the main contractor only contohlah will only pay the subcontractor when he ataupun the main contractor is paid by the client. So terma dia konsisten lah. Kalau ada dalam main contract tapi dalam subcontract tak ada, dia dah jadi apa kita kata discrepancy dekat situ kan. Siapa yang bayar, siapa yang tak bayar kan. So kita kena careful lah dari segi itu. Kemudian ensure responsibility of both parties. So kita nak make sure semua orang cakna dengan tanggungjawab dia ni. Contoh kontraktor tadi, kita ada perkataan diligent kan. So dia tak boleh lah main-main buat kerja. Tak boleh kata, oh bulan ni saya slow sikit buat kerja dekat site ni sebab site saya yang lain ada masalah. So itu bukan alasan dia, sebab dia berkontrak untuk setiap projek dia akan jadi diligent kan. So dia kena cari, dia kena tunaikanlah tanggungjawab dia. Ensure liability, tanggungjawab siapa yang nak tanggung ni. Sekiranya berlaku apa-apa, siapa nak tanggung. Kalau ada kemalangan di site, siapa yang tanggung. Sebab tu kita ada insurans, betul tak? Itu juga antara kita kata kita punya risk management. So kita tahu kita ada banyak risiko-risiko di site. Antara salah satu kita kata pengurusan risiko kita adalah dengan mengambil insurans. Dalam parlimen minggu lepas,
hari apa, I tak ingat. Tapi ada satu akta yang baru diluluskan, akta apa RUU, boleh refer lah dekat internet RUU something. Dia pasal keselamatan di tempat kerja. Tapi reference dia banyak construction punya reference lah, sebab construction yang paling banyak sekali dia punya accident kan. So antara yang di highlightkan masa nak luluskan RUU tu adalah tentang third party liabilities. Kita dah ada semua insurans tu kan, kita ada apa tu workman compensation, kita dah ada apa tu, apa lagi satu tu, public liability punya insurans, betul tak kan? Betul ke tak ni? Semua orang tengok saya je. Tak tahulah, you lah check balik. Okey, jadi kita tengok RUU tu apa beza dia. Dia punya ni hukuman dia lebih ataupun denda dia lebih berat, tak silap saya. Tu dia ada penjara sekali dan ditingkatkan masa dia. Boleh refer lah. Memang dia relevan lah dengan construction. Kemudian avoid misunderstanding. Tu kita dah kata tadi kan, legal reference. Sebab itulah kita punya kontrak punya lah panjang ayat dia. Shall not be blah blah, shall would with lah apalah semua-semua kan. So perkataan shall, should, can, could. Apa maksud dia? Kan macam sama je kan. Sebab kalau projek government tak apa, kita ada bahasa Melayu, tapi kadang-kadang kontrak bahasa Melayu pun kita lagi pening kan. So tujuan dia adalah to avoid misunderstanding. Sebab itulah kita bertulis. So apa maksud kita, apa clear apa intention kita tadi. Okay, so apa lagi 9:43, okay ada masa lagi. Types of contract, consensual or bilateral contract. Bilateral contract ni adalah dua hala lah. Sama lah dengan consensual, cuma bilateral ni dia kontrak dua hala. You agree buat apa, I agree buat apa. I agree untuk you agree buat apa. Macam tu lah kan. Okay, consensual ni mutual lah, mutual. Sama je, sebab tu dia taruh or. Kadang-kadang orang panggil consensual, kadang orang panggil bilateral. Tapi selalunya orang guna perkataan bilateral lah. Okay, tak semestinya by tu dua sahaja. Dia boleh jadi banyak pihak lah. Yang pentingnya kita kata agreement. Agreement kedua-dua belah pihak yang berkontrak ataupun agreement ke semua pihak yang berkontrak. Okay, unilateral contract. Unilateral contract ni pada asalnya dia hanya komitmen satu pihak saja. Apabila dia punya kita kata dia offer dulu. Kemudian apabila kontrak tu dipenuhi, ada acceptance, barulah rukun-rukun yang lain tu datang. Okey, contoh apa? Contoh I kata okey, I kehilangan barang lah. I kehilangan barang A. Siapa yang jumpa dan boleh bawa balik barang A dengan selamat kepada saya akan bayar RM1 juta. So tiba-tiba nanti adalah siapa Nur Suhanis lah, I nampak nama dia. Nur Suhanis datang, puan saya jumpa barang puan A, selamat semua saya check, okey betul. Kemudian pada ketika itu saya wajib ataupun bertanggungjawab di sisi undang-undang untuk bayar. Barulah lengkap kontrak kita. Okay, sebenarnya dia unilateral, sebenarnya dia perjanjian saya je dulu, saya janji. Tapi di segi undang-undang dianggap sebagai legal lah. Sebab saya memang janji nak bayar. So kalau tiba-tiba Nur Suhanis datang kat saya bawa, tiba-tiba kata, sebenarnya saya tak ada duit banyak tu. Saya boleh dikenakan tindakan undang-undang lah. Kan? Sebab saya dah janji dan saya memang berniat untuk menjadikan benda tu legal kan. Okay, specialty contract. Specialty contract ni contract by deed. Deed ni agreement lah. Okay, apa beza dia dengan simple contract? Tadi kita kata unilateral, satu pihak je kan. Lagi satu consensual, dua-dua pihak agree. Specialty contract ni dia dalam keadaan-keadaan tertentu. Contoh kalau kita nak relate dengan construction ataupun property lah. Selalu kita tengok kan sekarang rumah-rumah, you ni pun mungkin tak lama lagi nak beli rumah kan. You akan tengok banyak apartment, especially high rise apartment kan. Dia dalam deeds dia, dalam kita kata perjanjian dia jual beli rumah tu, dia ada deeds of agreement dia. Okay, you agree untuk apa? Selalunya sekarang dia tak bagi buat grill, perasan tak? Tak bagi buat grill ataupun dia tak bagi you cat rumah you. You ada nampak ke apartment selalunya tak ada macam satu rumah dia cat merah, sebelah dia purple, sebelah dia biru, tak ada. Selalunya dia sama je kan sebab you bayar maintenance fee dan sebagainya. So dia ada syarat-syarat banyak lah. Tapi maksudnya kita panggil tu sebagai specialty contract, contract by deed. Nanti part 5 nanti you akan belajar lagi lah apa jenis-jenis deed dia. Deed of assignment lah, deed of apalah semua kan. So dalam deed tu you bersetuju, you bersetuju dengan syarat yang telah dikenakan untuk tidak membuat sesuatu ataupun you bersetuju dengan syarat yang dikenakan untuk membuat sesuatu.
So kalau kita nak relate dengan kita punya construction property sekarang, itulah yang paling banyak. Contoh macam kat Putrajaya kan, mana ada orang cat-cat rumah, satu rumah colour lain, satu rumah colour lain, tak ada. Dalam deed diorang memang okey tak boleh buat pagar kan. You tengok kalau kat Putrajaya rumah tak ada pagar kan. Tak ada tiba-tiba seorang tu dia buat pagar tinggi, orang lain tak ada pagar. Tak ada. Dia memang nak selalunya dari segi consistency of the development lah. Okay, so basically deed ni dia dah ada syarat-syarat tertentu yang you wajib buat ataupun you kena refrain yourself from doing, barulah you apa kita kata boleh berkontrak. Okay, apa lagi? What are the law of contract? Law determines the circumstances in which a promise shall be legally binding on the person who makes it. Kita 9.50 ke pukul 10.05 I lupa lah pagi dengan petang ni. 9.50. 9.50, okay sikit lagi. So what is a promise, declaration ataupun assurance? Perjanjian lah, sama ada you akan buat ataupun tak buat. Cuma apa beza dia dengan kita kata kontrak, kita mesti menjadikan dia legal baru kita panggil dia sebagai kontrak ya. Apa lagi? Okay, lagi satu kan. Contoh macam you sewa rumah, tuan rumah you bagi satu agreement, you pun sign. Sebenarnya kalau you setakat sign, dia tak, kita boleh kata dia tak legally binding lagi lah. Soalnya akan reject lah by law. Apa yang you kena buat, dia kena matikan stamp tu. Soalnya dia akan suruh you bayar stamp RM10 ke, lepas tu pergi cancel yang kita panggil matikan stamp kan. Itu baru jadi legal di sisi undang-undang. So you kena tahulah prosedur dia. Okay, who are involved in the promising process? So two parties at least, orang yang offer, orang yang accept. Kemudian by that agreement, each party expresses to the other his willingness to carry out the promise. Okay. Apalagi construction contract, execution of daily operation of a construction which relate to the law. So I dah bagi tahu minggu lepas, kata kita tak ada construction law, kita hanya ada gabungan-gabungan law yang membentuk, yang kita gunakan untuk menjalankan operasi construction kita. Tort juga adalah sebahagian daripada construction law. Sebab tort kan dari segi negligent. Bagaimana kalau kontraktor tu negligent, dia tidak menunaikan tanggungjawab dia dari segi standard care. You sebagai QS contohnya, you ada satu standard level standard care you. Yang kita kata kalau QS lain pun memang akan buat macam tu, tiba-tiba you buat lain. You tidak mempraktiskan you punya standard practice of duty of care lah. Kemudian kita akan refer kepada apa agreement yang, apa terms of agreement yang kita dah agree lah, terkandung lah dalam kita punya contract document dan contract document kita lah. Okay, so kita boleh refer SIPA dalam SIPA. Okay, tolong download SIPA juga sebab nanti kita bila kita belajar adjudication semua kita akan refer kepada SIPA. So dalam SIPA dia dah define dah what does construction means. So dia bagilah semua ni. Termasuklah ini semua. Okay, apa kepentingan SIPA define what is construction work? Sebab apabila you nak bawa case you ke SIPA untuk dibicarakan bawah SIPA, you kena memenuhi inilah, you kena pastikan you punya kontrak ni adalah termasuk di bawah construction work. Dan juga apabila kita kata apa maksud construction work contract, means a contract to carry out the construction work yang dia define ni. Okay, contoh ada orang dia bawa case dia di bawah SIPA tapi dia adalah case tentang construction kapal. Tak silap saya lah, kapal, dia pembinaan kapal. Okay, yang saya pernah baca. Okay, tak silap saya lah kalau pembinaan kapal. So kalau kita tengok dalam definition, dia tak termasuk di bawah definition construction work ke design kapal macam tu lah. So bila dia tidak termasuk dalam definition construction work di bawah SIPA, dia tak layak, case itu ataupun dispute itu tidak layak dibicarakan merujuk kepada SIPA ni lah. So itulah pentingnya kenapa kita kena tahu sama ada work kita tu termasuk tak dalam definition of construction by SIPA kalau kita nak pergi SIPA lah. Kemudian apa lagi yang kita pakai bawah construction law? Common law ni I dah cakap minggu lepas. Contract act, nanti you buat assignment you akan go through lah kan. Contract act, kemudian law cases macam I kata tadi, kita kena refer juga law cases. Tak semestinya construction selagi dia memberikan kita kata prinsip ataupun isu dia sama lah. And then kita kena tengok lah all the construction contract kita lah, what are the agreement. Okay, itu sahaja. Oh sebenarnya ada lagi. Okay, last. So bila kita kata kita ada breach of contract,
kalau kita memenuhi semua syarat kontrak, kontrak kita tu valid lah. Kalau tak memenuhi syarat kontrak, kita boleh kata kontrak tu void. Atau contoh kita tak ada consideration, kita hanya ada offer, acceptance, consent dan sebagainya tapi tak ada consideration. So kita consider sebagai void. Voidable adalah apabila sama ada dia tak memenuhi syarat kontrak ataupun syarat kontrak tu dia tak tepat ataupun tersalah. Macam I kata tadi, misrepresentation. Patutnya nak buat 3 bangunan 7 tingkat tapi dia tersalah tulis. Dia kata 3 bangunan 5 tingkat contohnya. So efek dia besar dari segi 7 tingkat, kena ada lift lah dan sebagainya. So dia cannot just change the scope of work. So kalau kedua-dua pihak bersetuju untuk tukar the content ataupun the scope of work, tak ada masalah, boleh teruskan dengan kontrak. Kita hanya perlu buat apa? VO kan. Kita ada variation order, kita just tukar je content scope of work, kita buat VO. Tapi katalah satu pihak tu dia tak bersetuju. Kata saya tak setuju, saya hanya setuju kalau 7, kalau 5 ni untung saya dah kurang, jadi saya apa yang saya tender dalam saya punya cost semua dah lain. So saya tak setuju. So dia ada option untuk voidable, maksudnya keluar daripada kontrak tersebut. So unenforceable, tak boleh dilaksanakan dari segi undang-undang. Mungkin I kata tadi dia agree untuk bina sesuatu yang salah dari segi undang-undang. So unenforceable, tak boleh dilaksanakan lah di sisi undang-undang. Okey, apa lagi? Ataupun macam I kata tadi, tak apalah, bagi contoh tu. Okay, privity of contract yang kaitan kontrak antara dua pihak yang memberikan rights dan juga liability dan hanya affect parties yang berkontrak. So boleh tengoklah ni semua ada dalam you punya buku duress, undue influence, illegality, mistake, representation dan sebagainya lah. Okay, discharge and remedy ni ingatkan saya minggu depan saya akan sentuh sikit sebelum kita masuk topik seterusnya. Okay, tasbih kifarah, surah Wal-As. Kalau ada apa-apa soalan boleh letak dalam group So tolong form the group dan ni lah start bincang lah assignment Okay, terima kasih. Assalamualaikum.